Kemudian Qul huwallah ni ada kisah, ada cerita dia. Pun dalam tafsir Ibnu Katsir juga saya baca. Seorang sahabat pergi mengadu kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, si fulan ini, seorang lelaki ni, sahabat ni, bila dia jadi imam, dia akan baca, dia tak akan tinggal surah Qul huwallah. Sama pula dengan kita kan. Tapi sahabat Nabi ni, dia baca macam ni. Dia baca Al-Fatihah, kemudian dia baca surah yang lain, surah panjang ke, kemudian dia tutup dengan Qul huwallah. Ataupun dibaca Al-Fatihah, dibaca Qul huwallah dulu dan dia tutup dengan surah yang lain. Sampailah sahabat ni, dia kata, dia tanyalah sahabat Nabi ni, kenapa kamu soalannya tak cukup dengan Qul huwallah, kamu perlu tambah surah lain? Ataupun bila kamu baca surah lain, soalannya tak cukup surah tu, kamu kena baca Qul huwallah. Lalu sahabat Nabi ni kata, sekiranya kamu tidak redha dengan aku sebagai imam kamu, disebabkan aku tidak boleh meninggalkan Qul huwallah, aku sanggup tidak jadi imam, aku takkan sanggup meninggalkan surah Qul huwallah, surah Al-Ikhlas. Masya Allah. Lalu kawan ni pergi mengadu kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, cerita-cerita. Rasul tanya, Rasul kata, tanyakan kepada lelaki tersebut, si fulan tersebut, kenapa dia melakukan hal demikian. Kawan ni pun tanya. Maksudnya zaman Rasul pun ada juga gosip-gosip ni kan. Bukan gosip mengadu-ngadu, ada rasa macam tak kena, merujuk Rasulullah. Kemudian bila ditanya, jawapan lelaki itu, kerana aku sangat mencintai surah Al-Ikhlas, aku tidak mampu untuk meninggalkannya. Subhanallah. Lalu Rasulullah bila dengar jawapan, turunlah wahyu daripada Allah. Lalu Rasulullah pun menyebut, sebab apa hadis Nabi juga wahyu Allah ya. Nabi pun terus sebut, sampaikanlah kepadanya, disebabkan cintanya kepada surah Al-Ikhlas, Allah juga mencintainya. Masya Allah. Dan ada hadis yang sahih, siapa yang membaca surah Al-Ikhlas 10 kali, Allah bina istana di syurga. 10 kali. Kita baca 10 kali surah Al-Ikhlas, mudah kan? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ulang 10 kali setiap hari, istiqamah buat. Allah janjikan setiap kali kita baca 10 kali surah Qul huwallah, akan dibinakan istana di syurga Allah. Subhanallah, Allahu akbar. Sebab itu kita nampak amalan ni macam mudah, ringan, tapi kita tengok mungkin hari ni kita buat, esok dah tak buat. Sebab kita berlawan dengan makhluk yang sangat istiqamah, yang kita sebut tadi tu, syaitan dan juga nafsu kita. Masya Allah. Jadi Qul huwallah ni, kenapa nama dia surah Al-Ikhlas? Ada perkataan ikhlas tak dalam surah Qul huwallah? Tak ada satu perkataan pun. Sebab itu kebanyakan surah kita tengok, kenapa nama dia, surah tersebut, ada perkataan itu disebut dalam surah. Dan cuba bayangkan, surah yang pendek tapi diberi nama surah yang sangat hebat. Ikhlas. Apa maksud ikhlas? Suci, bersih. Suci, bersih, hanya semata-mata kerana Allah saja. Dan hanya manusia yang ikhlas saja, syaitan tak boleh ganggu. Kan Nabi kata sesungguhnya syaitan lebih takut kepada orang yang tidur itu berbanding orang yang sedang melakukan solat. Kalau kita tengok orang yang tidur tu, masa ni dekat masjid, orang yang tengah solat tu lah kita tengok orang sedang buat ibadah. Tapi rupanya orang yang sedang tidur itu, dia adalah orang yang ikhlas. Bukan maksudnya ikhlas tidur ya. Kita kalau tidur memang ikhlas je. Kan? Maksudnya dia adalah orang mukhlisina lahuddin, orang yang ikhlas. Walaupun dia tidur, syaitan takut. Kita ni salat, Allahu Akbar, tak tahulah sejauh mana keikhlasan kita. Kita takut syaitan, tak heran pun dengan salat kita.